So, adakah isu ini tidak berjaya sebab kara plastik 20 sen ini tidak dikenakan secara menyeluruh? Contoh ni macam kalau kita tengok dekat supermarket, hypermarket memang ada 20 sen untuk plastik. Tapi kalau dekat pasar ke, dekat gerai ke, mereka memberikan plastik itu secara percuma. Okay, so far macam dekat kawasan Nakia, walaupun kawasan sedikit luar bandar, kita dekat pasar pun dikenakan 20 sen. Yang kalau macam kuih tu mungkin diorang tak, gerai-gerai kecil di Yes. tepi jalan tu mungkin diorang tak charge. Benda ni jadi sebab ada certain orang kalau diorang bawa basikal, bawa roti kan tak ada plastik. So takut roti tu terjatuh. So diorang prefer, oh diorang ambil lah plastik tu untuk jadikan. So adik-adik yang ada ni kadang mak suruh tolong pergi beli roti jap naik basikal. So diorang pun nak tak nak diorang kena keluar beli roti. And kalau diorang tak bawa, diorang tak ada beg plastik tu, roti tu akan takut terburai ke, jatuh ke. So benda ni agak susah lah nak diimplement keseluruhan dia dekat Malaysia ni. Melainkan kita ada buat satu inovasi, buat setiap basikal mesti ada bakul untuk diorang letak barang. Ataupun setiap motor diorang ada satu tempat menyimpan. Macam tak semua motor ada tempat simpan barang kat belakang kan. So maybe kita kena, mungkin kita boleh wajibkan, tapi nak kita tak semua orang mampu untuk ada benda tu. So maybe kerajaan kena ada inisiatif barulah untuk pastikan benda ni jadi, gantikan dengan implementkan dengan benda-benda yang lain. Oh, so maksudnya memang nak kes tujulah yang perkara ni tak menyeluruh, so that's why dia tak berjaya. Tapi kalau buat secara menyeluruh pun, dia ada kesan-kesan sampingan dia yang kerajaan kena handle. So kerajaan kena ada backup lah untuk gantikan. Contohnya kita tak ada beg plastik, semua kedai tak ada beg plastik. Maybe diorang kena sediakan macam paper bag. Macam dekat UK, walaupun diorang tak pakai beg plastik, diorang pakai paper bag. Walaupun beli sebuku roti, diorang kena bagi paper bag. Tapi kalau paper bag tu terkena air pun tak function juga, koyak kan benda tu. So kerajaan kena fikirlah apa benda inisiatif yang boleh menggantikan beg plastik tu. Okay. Syarat pula pendapat tentang perkara ini. Kalau kita lihat, kebanyakan beg plastik di Malaysia hampir tidak hampir 50% dia datang daripada beberapa buah bandar je. Di bandar-bandar ni, kita ada apa dipanggilkan macam pasaraya-pasaraya besar. Speedmart, 99, KKmart, mereka ni lah yang kebanyakannya. Dia selalu dekat dengan kawasan perumahan. So, senang untuk orang bawa beg this one. Ya. Kalau kita lihat siapa yang paling banyak beli beg plastik lah, bukan kedai runcit kecil-kecil ni lah. Bukan kedai atan di hujung taman ke atau di kampung ke. Bukan mereka beli. Tapi it's actually di big-big hypermarket, big-big supermarket, thing dan juga sebagainya. So dari pendapat kami ya, baik kita regulate mereka dulu. Kita pergi kepada jerung. Jangan pergi kacau ikan bilis lah. So mereka ni beli satu dua beg plastik. And kalau kita lihat macam peniaga-peniaga kecil mereka ni ya, mereka ada satu hubungan yang sangat rapat dengan dia punya pembeli. Sebab orang kampung, orang taman kita kenal, pakcik-pakcik atuk-atuk. Ada juga orang yang pergi beli barang tak bayar-bayar hujung bulan, berhutang. Sebab itu hubungan mereka. And beri plastik, kadang-kadang mereka tak ada ni, dia macam tu satu gesture, itu satu budaya, itu satu cara mereka berpentimbang rasa and so on lah. So saya tak nak ganggu yang tu, tapi kita perlu beri fokus kepada apa yang kita pencemar-pencemar besar, pemberi-pemberi besar. So baik kita regulate. And kalau kita lihat daripada sumber-sumber pentadbiran untuk Tesco, Aeon, Jasco sebagainya, mereka dalam satu posisi yang lebih hebat untuk kawal penggunaan plastik. Sebab kedai runcit ni pekerja satu dua orang je. Tapi kalau kita lihat Tesco, mereka ada sumber kewangan untuk beralih kepada bag-bag plastik lain. Bag plastik yang dibuat daripada kentang, yang dibuat daripada sebagainya. So mereka ada sumber tu. So biar mereka beralih dulu. Lepas tu kita pergi kepada overall penguatkuasaan kepada kedai runcit kecil-kecil lah. Kita pergi pada jerung dulu, nanti kita kacau ikan bilis. Jangan kacau ikan bilis dulu.